Hakim Sabah hebat. Pasal apa aku katakan hebat? Ini berkenaan dengan kes yang baru-baru ini, yang mana lawyer Sabah sebenarnya yaitu hanya melobi asalnya, sama ada ia boleh continue untuk membawa kes untuk mengambil hak Sabah itu balik dikembalikan kepada negeri Sabah. Jadi ditunggulah sama adalah pasal itu hakim itu akan beritahu teruskan. Tapi apa yang terjadi bukan lagi teruskan membawa kes satu. Kes satu ada sudah verdict ataupun kesalahan pada pihak yang defense lah, sama ada dalam bicara itu hakim itu bertanya, adakah kamu mengaku bersalah? Atau kita ni tidak tahu. Tapi kalau ikut prosedur criminal case, hakim hendaklah memberitahu, bertanya, adakah kamu mengaku bersalah? Kalau hanya iya, habislah bicara tu. Ada dia sudah mengaku bersalah, jadi ada tindakan hakim lah, apa yang seterusnya mau dibuat. Atas sebabnya hakim Sabah itu hebat, nggak perlu bicara lama-lama. Kelintongan ini tidak perlu. Yang orang sudah perang lagi bersuluh lah kesan ini. Sebab pertanyaan hakim itu, adakah kamu mengaku yang kamu melanggar perjanjian MA 63 dan seterusnya, kamu melanggar Perlembagaan Malaysia. Tentu yang mengambil hak itu akan menjawab iya. Kalau yang mengucap indahnya minta buktikan yang dorang itu membayar 40%. Jadi kalau dorang membayar 5% saja, itu berarti dorang melanggar MA 63 dan perlembagaan. Tepat sekali lah lepas itu ada tindakan hakim menyuruh membuat kira-kira berapa banyak duit ataupun jualan harga minyak itu yang diambil daripada tanah Sabah. Jadi dikira balik semula dari berapa tahun tu sudah. Itu sekarang di 40% itu dibagi balik arah Sabah. Jadi tindakan itu mesti dibuat dalam 180 hari, ada sudah value yang diambil dari hasil bumi Sabah dan hasil yang diambil
ke Melaya oleh Melaya yang diambilnya itu lebih daripada 60%. Kalau Sabah dapat 40%, jadi Melaya 60%. Tapi kalau sekiranya Sabah itu dibaginya 5%, jadinya 95% itu tuh lari ke tempat dorang, sama ada Petronas ataupun kerajaan pusat. Jadi dia dapat lari lah. Kalau Banar mengambil lebih daripada 40%, itu kira salah lah sudah tak. Oh, cepat. Mungkin lawyer itu pun dah sangka secepat itu hakim itu memberi decision. Rasa yang dah sangka, banyak orang dah sangka harus ada, dan kegembiraan orang Sabah masa itu kegembiraan itu menunjak, happy Banar, jubilation, yang mana dikira balik duit, pembagian duit hasil minyak dan kisah itu dikira balik. Nah, dari sana sekarang jumlah yang perlu dikembalikan saja. Kalau berapa jumlah yang dikembalikan, bila diorang akan kembalikan duit itu saya ditunggu lagi. Kalau sekiranya kerajaan pusat gagalnya kami tidak ada duit, itu lain case lagi tu, cerita baru lagi tu, masuk balik ke mahkamah tu, artinya belum habis kes itu, sebab belum dibayar, belum habis kes, belum tutup kes ini. Apakah sekarang Sabah boleh buat untuk supaya ada situation win to win case? Ini kalau kami buat ini, kami pun happy, ini happy, cuma itulah win to win case tu sekarang lagi. Aku expect sekarang kiranya kerajaan pusat gagal membayar, macam-macam boleh terjadi lah. Mungkin permit untuk Petronas itu dibatalkan. Sebenarnya tidak ada permit tu, artinya tidak boleh lagi dorang melombong minyak dan gas di Sabah itu dan diganti dengan company lain. Itu boleh possible terjadi kalau dorang tak terbayar. Ada setengah orang mengira dalam 20 bilion. Satu dia cakap lebih kali itu 20 bilion. Memang lebih daripada 20 bilion. Misalnya yang bagi setahun 5 bilion, misalnya 5 bilion atau 5% tu, 5 bilion atau 5%, kalau 40% berapa tu? 5, 40 bagi dengan 5, 40 bagi dengan 5, 6. So kalau ia dapat 5 bilion, 5%, kalau 40%, 5 kali 6. 5 kali 6.
Kalau 5 kali 6, 5 kali 6 berapa tuh? 30, 20, 30 lah, 30 bilion. Patut yang bayar 30 bilion. Bukan sedikit tuh 30 bilion itu setahun, dia bagi setahun. Kalau 20 tahun itu Sarawak boleh mengira 1.5 triliun atau 1.5 triliun RM. Hak Sarawak sudah diambil oleh kerajaan pusat. So 20 bilion itu apa nih kiraan itu mungkin rendah lah. Tunggulah sekarang, tunggu berapa bilion yang mesti kerajaan pusat bayar ke Sabah. Tapi tak mungkin alasan dorang dari duit atau tidak mungkin lah dorang dari duit untuk membayar. It's possible. Kalau triliun kena minta, I don't think dan pusat boleh membayar triliun dalam dilambak secimati triliun kamu punya duit dapat macam tu. Memang dorang ada duit dilambakkan di arah meja triliun, 1.5 triliun. Ini hak kamu. Betul. Jadi memang ada caranya lain lah sekarang tuh. Susah lah. Jadi masa ni orang politik ataupun loyal Sabah pun berfikir macam manakah orang akan bayar sekarang tuh. Dorang kami dapat bayar, ada suatu dalam YouTube orang membuat sekiranya dia dapat dibayar ini. Tapi mesti dibayar, dan kalau dibayar ada caranya yang lain, ada hukumannya lah, yang lain-lain. Caranya ya letak Petronas itu dikeluarkan dari sana, dari apa nih, dari beroperasi di Sarawak, keluarkan Petronas itu. Tapi orang terbabit, orang bersalah gitu, dikeluarkan. Jadi diambil serikat baru yang lain lah, mungkin Shell, Esso, ya, yang boleh dipercayai dan boleh memberi royalti yang lebih tinggi. Kalau dibarinya saja royalti 70% royalti. Kalau dari cematu dari dulu Shell dipakai bagi Sabah 70%. Nda macam mana Sabah ni? Nda macam mana Sabah tu sudah jadi macam negeri Norway, negeri Qatar, negeri Saudi Arabia, negeri Bahrain. Kaya raya sudah, bukan lagi negeri yang tadi lihat masa ni. Kalau sekiranya Shell yang beroperasi dari dulu dan Shell berbagi 70% royalti,
sampai ini 40 tahun sudah sampai ini duit itu senang lah. Tidak ada yang terlihat yang ada masa ini lah. Mundur miskin tu tidak ada. Macam negeri Arab tu pulang tu. Negeri Arab free miracle, duit dibaginya rakyat untuk sehingga tidak ada susah lah, tidak ada orang susah di sana tu. Di Qatar baru itu tidak ada orang susah lah. Minyak orang balik murah, subsidi ni mewah lah negeri itu, negeri kaya minyak. Ini 5%, mana kan sudah 40% itu damit itu 40% itu damitkan lagi 5%. Apa tu? Jadi cerahlah. Lepasnya ada apa ni? Menuntut hak melalui mahkamah ni. Siapa yang patut dikreditkan? Ada yang memberitahu parti ni yang memulakan, panggilnya lawyer. Disuruhnya bicara, tapi dengarin dah juga. Royal Society itu yang membuat inisiatif ini. Tidak ada, bukan inisiatif ini dari any party. So yang ku tahu macam parti-parti ni, memberi tahniah, bagus what you are doing. What are you doing is great. Apa dalam YouTube ada 2 parti tu yang ketua partinya memuji lawyer. Jadi kalau bandar macam tu bukannya perjuangan parti yang membuat inisiatif. Memang ada dua membuat dulu. Yang kita ni tahu, yang ku tahulah siapa ni Bom Muhtar selalu teriak-teriak biarlah dewan di Melaya tu menuntut hak, sampai yang beritahu selagi kamu tidak bagi kami hak ini, hari-hari yang akan bercakap bersama menuntut hak ini. Tak Bom Muhtar itu berhari-hari yang bercakap. Dari ketinggalan ada juga pernah bercakap menuntut hak ini. Yang lain itu tidak ada berapa kedangan, hanya 2 orang ini sih. Jadi gentingan sama Bom Muhtar. Jadi siapa yang kamu pilih sekarang? Tapi Bom Muhtar ini artinya UMNO, Parti Melaya. Dari ketinggalan ini Parti Star, Lokal Parti. Jadi kalau di judge macam ni, memanglah dari ketinggalan tu kan mungkin dah ya mungkin yang mana lah sekarang itu jangkaan aku saja letak. Kalau mesti tadi memilih parti lokal, sebab dia yang melihat aktif terus membuat video, terus appreciate akan lawyer, tetapi sebenarnya inisiatif itu dari lawyer sendiri itu tidak ada berkait dengan
mana-mana pati. Sebab dalam wawancara lawyer itu sendiri mendengar yang beritahu ya herannya ada orang membawa ke mahkamah MP ini laung-laung saja di Dewan Parlimen itu, tapi tidak ada orang bawa ke mahkamah. Jadi ketika ini dikatakannya, oh ya ini berani membawa ke mahkamah. Jadi apa sebabnya dari ketika ini tidak berani membawa ke mahkamah? Apakah ditakutkannya? Bahaya kali. Jadi tahu bahaya membawa barangnya ke mahkamah. Mungkin dia pernah barangkali dulu masuk ini di jail di Siano tuh. Siapa namanya yang ada tulisan di dulu, kalau yang dia suka di jailnya, ada aja dulu pemimpin di Melayani, dia ada polis. Kalau yang dia suka di jailnya, kadang dia ada caranya tuh menakut-nakutkan. Yang setengahnya ada yang sudah termakan itu lagi berani tuh, dia sudah dikontrolnya sudah tuh, yang sudah makan atau dikontrolnya sudah tuh. Soalnya orang Melayu dia punya telur sudah dipegang, dia punya telur. Kita dipikir kalau ada baru-baru ini lain tuh, yang dia bercakap telur tuh, dia bercakap kerbau sudah diikat hidung. Itu cara orang Borneo, kerbau dicucuk hidung. Lalu cara Malaya, dia punya telur sudah dipegang. Kalau orang Malaya kayak telur, style orang Borneo kayak kerbau. Oke. Jadi pada diri siapa? Jadi tadi tunggu sajalah apa sekarang keputusannya. Data berapa tahun dalam 6 bulan mesti ada sudah tuh berapa banyak, dan lepas itu sekarang memang ada berita daripada kerjaan pusat, kami akan bayar, ataupun yang beritahu kami tidak ada duit untuk membayar, dan apa satu sekarang negeri Sabah mesti berpikir lagi apa strategi yang akan dorang gunakan. Tapi aku pikirlah strategi mengeluarkan Perintah satu dan digantikan dengan syarikat minyak yang lain, mungkin yang sudah pernah beroperasi di Sabah, di Brunei, di Sarawak, Shell itulah, yang mana Shell ini memang yang membagi royalti tinggi tu, dan dia bagi 40% tu, percaya tak. Jadi sekarang berapakah yang seangkat-angkat tadi Shell berbagi? Kalau
60%. Oke, sudah tuh. 70% apalagi. Kaya atau sabah itu kadang. Insya Allah. 200 saja. Terima kasih.